Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. وبه نستعين على أمور الدين والدنيا والآخرة. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم ارزقنا فهم النبيين وحفظ المرسلين وإلهام الملائكة المقربين. أما بعد. Pertama sekali kita panjatkan puji dan syukur ke hadrah Allah Subhanahu wa ta'ala dengan hidayah, taufik, i'anah, ta'yid daripada Allah Subhanahu wa ta'ala dengan ketentuan yang baik daripada Allah, dengan pertolongan daripada Allah. Allah berikan kita kebaikan dan ketaatan jika mana tidak ada di dalam takdir Allah, jika mana tidak ada di dalam ketentuan Allah, nescaya tidak akan bergerak pun walaupun satu zarrah di dalam dunia ini makhluknya. Maka inilah yang dikatakan kehendak daripada Allah Subhanahu wa ta'ala. Tuan-tuan yang dirahmati oleh Allah, mudah-mudahan apa yang berlaku kepada kita pada malam ini menjadikan kita hamba yang lebih bersyukur kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Seperti mana firman Allah dalam Al-Quran, la in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi lasyadid. Dengan setiap nikmat yang Allah kurniakan kepada kita, lalu kita guna pakai pada jalan kebaikan dan ketaatan, lalu kita menjadi diangkat oleh Allah sebagai hamba yang bersyukur kepadanya. Tetapi jika mana nikmat yang Allah anugerahkan kepada kita, kita guna pakai untuk perkara kemurkaan daripada Allah, untuk perkara kemaksiatan dan kejahatan, sama ada kejahatan itu daripada anggota yang zahir atau kejahatan itu daripada anggota yang batin, hati kita, zauki kita,
rasa, maka kita menjadi hamba yang kufur kepada Allah di atas nikmatnya. Maka tiap-tiap nikmat itu akan ditanya oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Sekalian jamaah yang dikasihi oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, malam ini saya dan tuan-tuan kita singkap kembali peristiwa yang berlaku kepada Sayyidina Rasulina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sebenarnya peristiwa ini setiap tahun kita ulang, dan sebenarnya kita tahu semua orang ada ilmu tentang peristiwa Isra' dan Mi'raj. Tetapi pertanyaan di dalam diri kita, sejauh mana kita percaya dengan peristiwa ini? Seperti mana percayanya Sayyidina Abu Bakar tatkala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam memberitakan perkara ini kepada Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq. Lalu tidak ada satu perkara pun yang ditolak oleh Sayyidina Abu Bakar. Maka sehingga kini gelaran As-Siddiq itu berada pada sisi Sayyidina Abu Bakar. Sebanyak mana kita percaya, sebanyak itulah kita melaksanakan kepercayaan kita. Daripada permulaan peristiwa yang disebut oleh Allah dalam suratul Isra, Subhanalladzi asra bi'abdihi laylan minal masjidil harami ilal masjidil aqsa alladzi barakna hawla linuriyahu min ayatina innahu huwas sami'ul basir. Di dalam peristiwa Isra' dan Mi'raj ini banyak hadis meriwayatkan tentang yang mana ia berlaku ke atas junjungan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Di dalam Al-Quran ini Allah nyatakan kepada kita dan memberitahu kepada kita tentang ayat Isra' ini, bagaimana perkara ini berlaku. Subhanalladzi asra bi'abdihi laylan. Maha suci Allah, Maha suci Allah yang melaksanakan peristiwa Isra' ini, yang mana satu peristiwa yang takkan sampai pada akal kita. Pada awal peristiwa ini berlaku, seperti yang dinyatakan hadis dalam riwayat Muslim, maka Rasulullah itu diambil daripada sutuh ataupun permukaan atap, keluar daripada permukaan atap rumahnya. Satu perkara yang pada akal kita menunjukkan tentang kebesaran Allah, Maha suci Allah, jika mana kita mengaji tentang ilmu usul. Maha suci Allah daripada segala sifat kekurangan. Allah tidak mempunyai langsung sifat kekurangan. Pada ketika itu, apa yang tak boleh pada kita, dia berlaku. Apa yang tak sampai pada akal kita, dia berlaku. Inilah Allah. Inilah Allah Subhanahu wa ta'ala yang menjadi Tuhan kita,
yang mencipta kita, yang menghidupkan kita sehingga saat ini, yang menentukan takdir kita sehingga saat ini, yang memberikan kita rezeki, yang memberikan kita keselamatan, yang memberikan kita keafiatan, yang mentakdirkan setiap kejadian alam yang berlaku di muka bumi. Itulah dia, Allah Subhanahu wa ta'ala. Dan tidak ada siapa yang boleh melawannya, dan tidak ada siapa yang boleh melanggar takdirnya, dan tidak ada siapa yang mampu mengubah akan segala kehendaknya. Innama amruhu idza arada syai'an ay yaqula lahu kun fayakun. Justru itulah saya mengatakan pada peringkat awalnya, sejauh mana kita percaya tentang Allah, sebanyak mana kita percaya dengan Allah, bukan sekadar kita tahu Allah itu Tuhan kita, sebanyak mana kita yakin dengan Allah, sebanyak mana kita percaya yang dialah Tuhan kita, yang mentadbir sekalian alam ini, yang menyatakan kepada kita yang mentadbir alam ini adalah Allah. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Tetapi kadangkala kita seolah-olah meremehkan Allah, meringankan Allah, menidakkan Allah. Kita tahu, tetapi kita tidak sungguh-sungguh percaya, sehingga kepercayaan kita menjadi seperti mana kepercayaannya Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq. Sebagai satu contoh, setiap hari orang yang salat 5 waktu, dia memohon kepada Allah, dimintakan tunjuk jalan yang lurus. Ihdinas siratal mustaqim sebanyak 17 kali. Tetapi permintaan kita itu sejajar atau tidak dengan pelaksanaan kita, ataupun sekadar kita cuma berkata-kata tetapi kita tidak mengharapkan supaya kita sentiasa di dalam hidayah dan taufik Allah. Di dalam peristiwa Isra dan Mi'raj ini bukan sekadar peristiwa, tetapi mengajar kita setiap tahun diulang tentang perkara ini, agar kita sentiasa menjadi orang mukmin yang sebenar-benar beriman kepada Allah, sehingga peristiwa ini diulang dan terus diulang, diingatkan kepada kita setiap tahun. Itulah Allah, itulah Rabbul Jalal, yang mana yang mentadbir kita tidak mengira apa pun tindakan kita, sama ada kita berbuat baik kepadanya ataupun kita kembali berbuat jahat kepadanya. Dia tetap memberikan nikmat demi nikmat kepada kita. Walaupun kita melanggar perintah Allah, Dia tetap memberikan kita rezeki dan nikmat. Walaupun kita seolah-olah seumpama tidak mempercayainya, Dia tetap memelihara kita daripada perkara yang tidak baik. Walaupun kita mempermainkannya di dalam doa kita, di dalam permintaan kita, tetapi Ia tetap mengkurniakan akan hajat kita.
walaupun kita seolah-olah memperolokkannya, dia tetap memeliharakan hamba-Nya. Dalam keadaan sekarang, kita seolah-olah tidak mempedulikan Allah, walaupun Allah menunjukkan kepada kita tentang banyak peristiwa, bala, bencana dan sebagainya. Itulah tanda kebesaran Allah, itulah tanda kekuasaan Allah. Dalam peristiwa Isra' dan Mi'raj, Allah memperlihatkan akan tanda kebesarannya kepada Sayyiduna Rasulina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, linuriyahu min ayatina. Peristiwa Isra' dan Mi'raj ini hanya berlaku kepada junjungan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saat ini Allah menunjukkan kepada kita tentang kebesarannya. Sebijak mana pun kita, sehebat mana pun kita, sebesar mana pun pangkat kita, sebanyak mana pun harta kita yang kita himpunkan selama ini, kita tidak mampu melawan akan takdir Allah. Walaupun makhluk yang begitu halus yang dihantar oleh Allah di muka bumi ini, tidak ada satu makhluk pun yang mampu menangkisnya. Tidak ada satu makhluk pun yang mampu menghalangnya. Persoalan kita, tuan-tuan, sebanyak mana kita kembali kepada Allah apa berlakunya peristiwa ini. Semua orang takut tentang wabak ini, tapi sebanyak mana takut kita itu kepada Allah, sebanyak mana kita berharap agar perkara ini diangkat oleh Allah. Kerana semua orang tahu tiap-tiap balak dan bencana itu apabila diturunkan oleh Allah disebabkan kezaliman makhluknya di muka bumi ini. Lalu kita tidak melihat diri kita, tetapi kita menunjuk akan makhluk-makhluk yang lain. Kita menidakkan diri kita kerana kita merasakan bahawa kita adalah makhluk yang terbaik pada sisi Allah. Tatkala Allah menzahirkan akan kebesarannya kepada kita, apa yang kita buat? Tuan-tuan, beberapa banyakkah masjid dan surau yang melakukan salat hajat untuk mengangkat bala ini? Berapa banyakkah masjid dan surau yang bermunajat kepada Allah Subhanahu wa ta'ala supaya bala ini diangkat? Berapa banyakkah masjid dan surau yang melakukan salat hajat perdana supaya bala ini diangkat oleh Allah Subhanahu wa ta'ala sebagai tanda akur kita dengan Allah, percaya kita dengan Allah, yang mana kita tidak mampu melawan akan takdir daripada Allah Subhanahu wa ta'ala, melainkan kita semua kembali sujud dengan Allah. Kita bermunajat kepada Allah Subhanahu wa ta'ala agar digantikan bala itu dengan rahmah birrahmah. Maka inilah Allah Subhanahu wa ta'ala, inilah asma yang kita sebut Allah, asma yang kita sebut pada permulaan salat kita. Allah. Peristiwa Isra' dan Mi'raj ini satu peristiwa yang semua orang tahu. Maka dengan perjalanan Isra' dan Mi'raj ini, Nabi sallallahu alaihi wasallam menerima satu perintah daripada Allah adalah salat. Salat yang mana salat itu dimulai dengan takbir dan disudahi dengan salam. Tiap-tiap perkataan dan perbuatan yang dimulai dengan takbir dan disudahi dengan salam, maka inilah salat dalam arti kata syarak. Salat dalam arti kata lughah, iaitu zikir dan doa. Sebanyak mana kita mengingati Allah,
sebanyak mana kita berdoa kepada Allah, sebanyak mana kita bermunajat kepada Allah, walaupun kita mengakui yang kita ni hamba Allah, tapi benarkah pengakuan kita? Sungguhkah pengakuan kita? Betulkah pengakuan kita? Aku ni hamba Allah. Betulkah kita ni mengaku hamba Allah? Betulkah kita dah buat sebagai hamba Allah? Ataupun kita meletakkan Allah ini bila kita perlu? Kalau aku tak perlu, aku tinggalkan Allah. Bila aku sakit, baru aku cari Allah. Bila aku ada masalah, baru aku cari Allah. Bila aku susah, baru aku cari Allah. Bila aku kena puting beliung, ribut, banjir besar, baru aku minta dengan Allah. Bila lah lantak pilah, aku selamat, tak ada kena apa-apa, tak ada gempa bumi pun, aku tak perlukan Allah Ta'ala, sebab aku dah reta lagi, aku masih hidup lagi, aku selamat lagi. Benar apa kata Allah, wa'bud rabbaka hatta ya'tiyakal yaqin. Sembahlah Tuhan kamu, jadilah hamba Allah sehingga datangnya saat keyakinan, yang kita benar-benar yakin yang itulah benarlah tidak ada Tuhan yang lain selain Allah. Tatkala itu barulah kita benar-benar yakin, aku ni kalau tak ada Allah, tak pakai satu apa pun. Jika mana tak ada rahmat Allah, tak guna satu sen pun. Harta yang ada pada aku tak pakai, tubuh badan yang ada kat aku tak pakai, kederat yang ada kat aku tak pakai, jika tidak ada rahmat daripada Allah Subhanahu wa ta'ala. Maka kita kena tanya diri kita, dalam satu hari, satu malam ini, besar mana harapan kita dengan rahmat Allah? Banyak mana kita mengharap akan rasa nak rahmat Allah? Ataupun kita boleh buat tanpa Allah? Ataupun kita rasa aku mampu buat tanpa pertolongan Allah? Ataupun aku rasa aku boleh buat dengan sebab ilmu yang aku ada, aku boleh buat dengan sebab aku ada reta. Tuan-tuan, kita belajar ilmu usul yang tak harap siapa-siapa Allah. Qiyamuhu ta'ala binafsih, qiyamuhu ta'ala binafsih, sifat Allah yang mampu berdiri dengan sendiri hanya Allah. Ayat Isra' ni tuan-tuan, Allah mulakan dengan Subhana, Maha suci Allah daripada segala sifat kekurangan. Yang kurang tu kita, kerana yang bersifat dengan kesempurnaan hanya Allah. Allah nak bagi tahu kat kita yang mana Allah Subhanahu wa ta'ala bersifat dengan segala sifat kesempurnaan. Yang kurang tu kita, yang berharap dengan Allah kita, Allah tak berharap dengan kita. Allah tunjuk kat kita saat ini, tapi akal kita ini tidak mahu berfikir. Kita tak duduk pada tempat orang yang tahqiq imannya kepada Allah. Wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ard. Rabbana ma khalaqta hadza batila subhanaka faqina adzabannar. Sebab itu tuan-tuan, orang yang benar-benar beriman kepada Allah dengan iman yang tasdik, barulah mereka ini boleh
melaksanakan salat, melaksanakan ibadah seperti mana yang disebut oleh Nabi tentang hadis ihsan, an ta'budallah ka'annaka tarahu fa in lam yakun tarahu fa innahu yaraka. Tuan-tuan yang dirahmati oleh Allah, Allah Subhanahu wa ta'ala menyatakan kepada kita dalam ayat Isra dan Mi'raj ini, Maha suci Allah yang menjalankan hamba-Nya, yang boleh berjalan ke hadrah Allah, yang boleh menemui Allah, yang boleh bersama Allah adalah hamba-Nya. Selama mana kita masih menjadi hamba dunia, hamba nafsu, hamba makhluk, hamba syaitan, kita tidak akan duduk pada tempat Abdullah. Kita tidak akan duduk pada tempat hamba Allah. Kita tidak akan boleh isra' kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Kita tak boleh nak berjalan kepada Allah. Kita tak akan mampu, kerana kita ini dibelenggu dengan hamba-hamba yang lain. Kita menjadi hamba kepada dunia dalam hidup kita. Kita telah bertuhankan dunia. Kita telah bertuhankan nafsu. Kita telah bertuhankan syaitan. Kita telah bertuhankan makhluk. Sebab itu kita menidakkan Allah Subhanahu wa ta'ala. Sebab itu tuan-tuan, kalau kita lihat apa yang disebutkan oleh ulama tentang seseorang yang mempunyai ciri-ciri ubudiyah, sifat kehambaan yang layak untuk mereka ini diisrakan oleh Allah, dijalankan oleh Allah. Kita tidak boleh berlaku peristiwa Isra' kepada kita, tetapi kita tetap berjalan kepada Allah. Kita sedang menuju ke hadrah Allah. Bila dan masanya kita tak tahu untuk kita bertemu dengan Allah dan menghadap ke hadrah Allah. Bila dan waktunya kita tak tahu bila kita nak bertemu dengan hadrah Allah Subhanahu wa ta'ala. Tetapi tetap kita akan bertemu dengan hadrah Allah. Tuan-tuan, kita sekarang tengah berjalan menemui Allah. Kalau kita duduk fikir, berapa lama lagi aku nak berjumpa dengan Allah? Berapa lama lagi aku akan bertemu dengan Allah? Berapa lama lagi akan aku menghadap ke hadrah Allah? Inilah hamba Allah Subhanahu wa ta'ala. Dalam peristiwa Isra' dan Mi'raj, Allah mendidik kita dan mengajar kita bahawa Isra' ini perjalanan seorang hamba untuk menemui Allah Subhanahu wa ta'ala, menghadap hadrah Allah. Tawajjahtu min haitsu syi'ta. Sebab itu salat ini tuan-tuan, di dalam awal doa iftitah kita mengatakan, inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Seawalnya kita mengatakan wajjahtu wajhaya lilladzi fataras samawati wal ard. Kita bertawajuh dengan hadrah Allah Subhanahu wa ta'ala. Kita menghadap ke hadrah Allah. Kita menghadap hadrah Allah. Maka tuan-tuan, salat ini satu ibadah yang terlalu besar, sehingga kan dikabarkan kepada kita, dibagi tahu kepada kita oleh Sayyidina Rasulina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, as-salatu imaduddin, faman aqamaha aqamaddin, wa man tarakaha faqad hadamaddin. Tuan-tuan yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, siapakah hamba ini tuan-tuan yang layak untuk bertemu dengan Allah dalam keadaan pertemuan yang indah yang dinanti-nantikan? Sebab itu tuan-tuan,
apabila ditanya kepada kita tentang apakah perkara yang paling indah, apakah perkara yang paling dihajati oleh seorang mukmin, Abu Lais As-Samarqand nyatakan kepada kita, di antara hari raya orang mukmin ialah saat mereka dapat melihat wajah Allah Subhanahu wa ta'ala. Abu Lais As-Samarqand menyatakan kepada kita, di antara hari raya orang mukmin adalah saat mereka dapat menatap wajah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di dalam jannah Allah. Inilah tuan-tuan, sebab itu salafus salih, kekasih-kekasih Allah, bila ditanya kepada mereka apa yang paling mereka kasih, lalu mereka mengatakan, aku kasih akan kematian itu. Kerana kata mereka, mati itulah satu-satu jalannya untuk aku menemui Allah. Bila ditanya kepada salafus salih dan awliya illah, apa yang kamu kasih dan apa yang kamu cinta? Kami mencintai kematian, kami mengasihi kematian. Lalu mereka ditanya, kenapakah engkau mengasihi kematian dan mencintai kematian? Kerana itulah satu-satunya jalan untuk aku melihat wajah Allah. Itulah satu-satunya jalan aku untuk bertemu dengan penciptaku. Itulah satu-satunya jalan untuk aku bertemu dengan kekasihku. Sebab itu perbezaan hamba Allah dan hamba selain Allah, mereka ini takut dengan kematian. Apabila kita telah memperhambakan diri kita dengan keduniaan, kita telah memperhambakan diri kita dengan nafsu dan syaitan serta makhluk, maka tatkala itulah kita takut untuk balik bertemu dengan Allah Subhanahu wa ta'ala. Sehingga Allah berpesan dan memperingatkan kepada kita, yaumala yanfa'u malun wala balun illa man atallaha biqalbin salim. Pada hari itu kata Allah, la yanfa', tidak ada manfaat, malun, harta yang kita duk himpunkan dalam dunia, yang kita duk keluh kesah, kita risau, kita gelisah dalam kehidupan kita, wala banun, dan makhluk di sekeliling kita, isteri dan anak-anak kita. Pada saat itu tidak ada satu pun yang memberi faedah dan manfaat atas kita, yang kita telah ditipu puluhan tahun dengan dua perkara ini. Kita telah diperdayakan puluhan tahun dalam hidup kita dua perkara ini. Walaupun Allah telah bagi tahu kat kita, yauma la yanfa'u malun wala banun, tetapi kita tak mempedulikan peringatan daripada Allah. Illa man atallaha biqalbin salim, melainkan orang yang kembali kepada Allah, datang kepada Allah dengan hati yang sempurna, sejahtera, hati yang langsung tidak ada keluh kesah nak balik jumpa Allah, hati yang langsung tak ada resah, tidak ada belah bagi nak bertemu dengan Allah, hati yang tak ada langsung rasa apa-apa nak balik jumpa Allah. Kerana apa tuan-tuan? Kerana dia benar-benar yakin dengan apa yang telah disebut oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Inilah bi'abdihi
yang mana isyarah yang berlaku ke atas Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, maka dada Nabi itu dibersihkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Tuan-tuan, kalau saya segi adabnya, saya tak kata dada Nabi kotor, tuan-tuan. Dan saya tak berani kata dada Nabi kotor. Saya tak berani langsung nak kata dada Nabi kotor. Dan saya tak berani nak cakap qalbun Nabi kotor. Yang kotor itu kita, tuan-tuan. Yang ada kehitaman, kegelapan itu hati kita. Yang ada kekotoran dan zulmat itu hati kita, tuan-tuan. Tapi perjalanan syariatnya berlaku ke atas Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Apa yang berlaku ke atas Rasulullah, dada Nabi dan qalbun Nabi, fuad Nabi dibasuh dengan ma'uz zamzam, satu air yang diakui akan kebersihannya dan nilai tinggi kualiti airnya. Dibasuh dan terus dibasuh, dibersihkan dan terus dibersihkan. Kerana seorang hamba untuk menghadap Allah, hatinya mesti tidak ada satu pun perkara yang lain daripada Allah. Hatinya kena sungguh-sungguh bersih dengan Allah, tuan-tuan. Sebab itu ulama nyatakan kepada kita, jika mana ada dua kasih di dalam hati kita, nescaya kasih itu tidak boleh bercantum. Jika dalam hati kita, kita mengatakan kita kasih Allah, dalam masa yang sama hati kita juga kasih kepada dunia ini, maka kita tidak akan memperolehi kasih Allah. Sebab itu, tuan-tuan, dalam kuliah saya semalam, saya menyatakan kita mengakui kita orang mukmin. Pernah tak kita rasa kemanisan mukmin itu? Kita kata kita beriman 70 tahun dah, tuan-tuan. Bila masa kita dapat rasakan halwatul iman itu? Kita rasa, tuan-tuan, kita dah Islam 70 tahun. Bila masa kita rasa kemanisan Islam itu? Kita dah semayang 70 tahun. Bila masa kita rasa kemanisan salah itu? Tatkala kita mengungkap dan mengucapkan kalimah dan asma-asma Allah. Dan apakah perasaan kita pada waktu itu? Sebab itu kehambaan bi'abdihi, hamba Allah ini, awsafnya saya terangkan secara ringkas. Yang pertama iaitu muhsinin, diri yang sentiasa berkehendak untuk memperelokkan dirinya untuk balik kepada Allah, yang mana sentiasa mujahadatun nafs. Dia bersungguh-sungguh lawan dirinya dan bersihkan dirinya untuk menjadi orang yang baik pada sisi Allah Subhanahu wa ta'ala. Sebab itu ulama disebutkan kepada kita, seseorang yang nak menuju kepada Allah kena ada 3 perkara ni, tuan-tuan. Kha, ha, jim. Kha diibarahkan kepada kita tentang takhalli, iaitu membersihkan seluruh sifat-sifat mazmumah yang ada dalam hati kita.
usaha kena bersihkan seluruh sifat mazmumah yang ada dalam jiwa kita. Ustaz, saya baik dah. Tuan-tuan, sifat mazmumah ni tuan-tuan, kita belajar ilmu tasawuf tentang sombong kita, besar diri kita. Kadang-kadang kita tak kata kita sombong, tapi kita buat cara orang sombong. Kadang-kadang kita tunjuk dengan Allah yang kita ni sombong. Mana tuan-tuan? Lepas mayang kita doa tuan-tuan, tapi cara mana doa kita? Waktu kita doa tuan-tuan lepas mayang, kita doa ni cara orang sombong ke? Cara orang sombong ke? Cara orang sombong ke? Cara orang miskin? Saya nak tanya tuan-tuan, masa kita doa maghrib tadi, kita rasa apa? Orang sombong saja tak ada rasa apa-apa. Sebab dia tak perlukan Allah pun. Orang sombong saja, orang dah kaya saja, dia tak perlukan apa-apa bantuan pun. Kita tak kata kita sombong, tapi kita buat perangai orang sombong. Kita kata kita tak sombong, tapi perangai kita perangai orang yang sombong dengan Allah. Tuan-tuan, masa kita dengar orang minta syurga, kita rasa apa tuan-tuan? Tak ada seorang pun yang memiliki syurga melainkan Allah. Ketika orang duk minta syurga dengan Tuhan punya syurga, kita tak rasa apa pun. Ketika kita meminta keampunan kepada Allah, kita tak rasa apa pun. Kita rasa kita bagus dah, kita rasa kita bersih dah. Tuan-tuan, saya nak tanya, perkara ni sering saya cakap dalam kuliah saya sejak akhir-akhir. Kalau kita hidup 60 tahun, berapa kali kita maki orang? Kita bawa kereta, kita bawa motor, berapa kali kita maki orang? Tuan-tuan, bila kita maki kawan ni, wajib tak minta maaf? Kita nak cari mana kawan ni tuan-tuan? Kita kata kita orang baik, kita nak cari mana kawan ni? Besok sampai sana, dia akan dakwa kita, ya Allah, dulu masa aku hidup, orang ni pernah maki aku, ya Arhamar Rahim. Dia tak pernah minta maaf pun dengan aku, ya Allah. Kerana di sana esok adalah hari pendakwaan. Kawan ni dakwa, kawan ni, kawan ni dakwa, kawan ni. Sebab apa? Sebab amal saleh kita besok tak cukup. Kita akan usaha nak pergi cari macam mana aku nak bagi cukup supaya aku ni lepas daripada neraka Allah. Tuan-tuan, kalau 60 tahun, berapa ribu orang yang kita dah maki tuan-tuan? Kita kata kita baik, kita rasa kita bagus dah sebab kita puasa Senin Khamis. Tuan-tuan, dosa dengan Allah, minta ampun dengan Allah, selesai. Dosa dengan orang tak akan selesai sampailah kita tak berhenti kata orang lagi. Sebab itu tuan-tuan, sebab apa selama ni kita zikirlah macam mana pun Allah tak bagi kita sifat orang beriman. Yang ada rasa takut dengan Allah Subhanahu wa ta'ala, kita tak koi elok pun. Kita tak jadi koi elok pun. Kita tak jadi koi baik pun. Kita tetap dengan diri kita yang sama. Kita duk buka aib orang sampai kelar.
kita duk dengar aib orang sampai kelar, dan kita tak rasa yang tu satu dosa. Kita rasa senang saja. Aku orang surau, aku orang masjid, aku orang mengaji. Dan kadang-kadang kita kata sama-sama yang main mengaji, kita kata sama-sama kita, dalam pada kita berbuat baik, kita melakukan kejahatan dan kemaksiatan. Tuan-tuan, seorang hamba Allah yang berharap untuk menemui Allah Azza wa Jalla sentiasa dibaikkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iaitu tahalli. Lalu ia menghiaskan dirinya dengan sifat yang mahmudah. Dia sentiasa berusaha untuk menghiaskan qalbunnya, dirinya, dengan perkara-perkara yang dicintai oleh Allah. Dalam peristiwa Isra, qalbun Nabi dicuci lalu diisi dengan nur, ma'rifah, ilmu dan ma'rifah. Lalu kita sebagai umat Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam kena berusaha ke atas perkara ini, agar kita dapat bersihkan diri kita dan kita gantikan mazmumah kepada mahmudah semampu-mampu mungkin. Maka setelah diri kita ini dihiasi dengan perkara yang mahmudah, lalu kita kena memohon kepada Allah agar ditajallikan oleh Allah, yakni dirasakan akan kebesarannya. Kita rasa kebesaran Allah. Tuan-tuan, dalam peristiwa Isra' dan Ma'raj, Nabi menghadap ke hadrah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tuan-tuan, Masya Allah, Masya Allah, Masya Allah. Rasa tu Nabi tak kongsi kat kita. Rasa tu Nabi tak kongsi kat kita. Sehingga kan Nabi tunjuk kat kita rasa tu. Nabi dah menghadap ke hadrah Allah, rasa tu Nabi tak kongsi kat kita rasa tu. Sebab ulama kata apa? Man lam yazuk lam yadri. Siapa tak rasa dia tak tahu. Tapi Nabi tunjuk kat kita rasanya. Satu, pada ketika hayat Nabi, Nabi salat sehingga bengkak kaki. Siti Aisyah tegur Sayyidina Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Ya Rasulullah, pasal apa? Sudah-sudahlah tu semayang. Ya Rasulullah, sudahlah. Ya Rasulullah, kaki kau dah bengkak ya Rasulullah." Kata Aisyah, "Tahan Rasulullah. Sudahlah, kau kan Rasul. Sudahlah, kaki dah bengkak dah." Rasulullah kata, "Wahai Aisyah, aku belum lagi rasa cukup bersyukur dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala." Tentang tentara Nabi itu, tuan-tuan. Nabi yang makan sikit, Nabi yang ada reta sikit, Nabi yang tidur saja atas pelepah tamar. Kita tidur atas tilam, tuan-tuan. Nabi tidur atas pelepah tamar, tuan-tuan. Bangun-bangun badan Nabi berbekas. Rumah Nabi bukan macam rumah kita. Tapi Nabi kata, aku belum rasa cukup syukur lagi dengan Allah. Tuan-tuan, agak-agak tuan-tuan, apa yang Nabi dapat daripada dunianya dan apa yang kita dapat, siapa dapat banyak? Tapi Nabi boleh kata, aku belum rasa cukup syukur lagi dengan Allah. Kaki aku sakit, kaki aku bengkak, tak apa. Tapi aku mau Allah terima aku. Tuan-tuan, tu tara Nabi tu, tuan-tuan.
Kita duk gah dengan diri kita. Kita duk bangga dengan diri kita, yang kita ni orang yang terbaik. Kita ni dah elok dah. Tuan-tuan, kita adakah sakit sebab ibadah? Tak tahu lah tuan-tuan. Saya tak ada tuan-tuan. Saya tak ada zikir sampai saya sakit. Saya tak pernah semayang sampai saya sakit tuan-tuan. Saya tak pernah baca Quran sampai saya sakit tuan-tuan. Pening kepala tak pernah. Saya tak pernah tuan-tuan. Saya semayang sampai kaki saya sakit ke macam mana, tergeliat ke apa, tak ada, tak pernah. Tapi kita sakit sebab lain kan. Kita cari duit sampai sakit tuan-tuan. Kita cari rezeki sampai sakit. Kemudian bila kita kata akulah orang yang paling hebat sekali, Islamnya, mukminnya, imannya, Islamnya, akulah paling baik tuan-tuan. Tuan-tuan, kalaulah hari ni Nabi duduk depan kita, kita mampu kan nak cakap begitu? Tak mampu kan? Mampu tak tuan-tuan? Kita nak cakap lagu tu depan Nabi, aku hebat perjuangkan Islam, aku lama dah perjuangkan Islam. Tuan-tuan, berani tak kita kata depan Nabi lagu tu? Ya Rasulullah, aku dah perjuangkan Islam 30 tahun dah Rasulullah. Tuan-tuan, badan kita jadi apa? Badan kita sama macam badan Bilal bin Rabah. Badan kita sama dengan sahabat-sahabat tuan-tuan. Luka sana, luka sini, tak ada satu pun. Rata kita tak kurang. Kita nak bagi masuk dalam tabung tu, kita takut tuan-tuan. Padahal kita terlupa yang bagi kita duit ni dia. Kita tak percaya tuan-tuan. Kita tak percaya dengan Allah. Ya Allah, kalau aku ambil duit aku ni masuk dalam tabung ni, aku rugi ya Allah. Ya Allah, aku sayang duit aku lagi daripada aku sayang hang. Tak apalah, aku tak mau bagilah duit aku nak simpan taruh ya Allah. Tuan-tuan, Allah tunjuk kat kita kan, kita tak percaya dengan dia kan. Kita mula tak percaya dengan dia ketika Allah uji kita, main tabung depan kita, kita tak percaya dengan dia. Tuan-tuan, Allah sebutkan dalam Quran, siapa yang bersedekah ini, Allah balas 10 tinggal 700. Kalau kita ragu dengan satu ayat, kita ni iman ke? Kita nak cakap kita hebat ke mana tuan-tuan? Yang itulah yang saya duk belajar tuan-tuan. Saya tak kata saya mengajar tuan-tuan, saya tak berani. Ni yang saya duk belajar lah. Ada orang tanya saya, Ustaz buat apa? Saya pergi merata masjid tuan-tuan. Setiap duit surau ni yang nak bagi kat saya sampai ni saya tak ambil tuan-tuan. Memang saya tak ambil lah. Saya nak belajar, saya boleh tak percaya 100% dengan Allah. Yang Nabi kata orang yang belajar dan orang yang mengajar ni kafalahu rizqahu, Allah jamin rezekinya. Saya nak pegang tak sungguh-sungguh apa yang Nabi kata. Saya nak belajar lagi. Saya miskin ke? Saya nak belajar lagi. Aku tak boleh ke buat kerja ni kalau aku tak ambil sampul masjid, sampul surau. Kalau aku tak ambil, aku boleh takdir diri aku ke?
Aku boleh takdirkan diri aku ke aku yang tadbir diri aku ke, ataupun yang takdirkan aku dan tadbir aku adalah Allah Subhanahu wa ta'ala. Yang tu saya nak belajar, tuan-tuan. Pasal apa saya kena belajar? Sebab saya nak balik jumpa Allah. Saya pun bukan lama, tuan-tuan, nak balik jumpa Allah. Tak lama dah. Nak mati tuan-tuan mungkin panjang umur kot. Saya nak balik tuan-tuan, jumpa Allah Subhanahu wa ta'ala. Tuan-tuan, kedua sifat hamba Allah iaitu muttaqin. Dia semakin takut dengan Allah. Makin tambah umur kita, makin takut dengan Allah. Tuan-tuan, kita kena tanya, tara mana kita takut dengan Allah? Tara mana kita takut dengan Allah? Tuan-tuan, kita kena tanya diri kita, banyak mana rasa kita takut dengan Allah? Ketiga, mutatahirin, hamba yang sentiasa bersihkan diri dia. Tuan-tuan, kita kena tanya diri kita, dulu masa muda kita buat dosa dan maksiat. Kita kata orang, kita tinggal semayang, kita ambil barang orang, dalam kerja kita khianat, kita tipu sana, kita tipu sini. Berapa kali kita mohon ampun dengan Allah? Tuan-tuan, pernah tak kita tanya diri kita, ya Allah, kau terima tak taubat aku ni, ya Allah? Masa hidup kita, masa muda kita dulu, umur belas tahun, kita dah buat jahat, kita dah buat silap dengan Allah. Ketika umur kita 50 lebih, 60 lebih, 70 lebih ni, kita pernah tanya tak diri kita, ya Allah, dosa-dosa yang aku buat dulu, ya Allah, kau ampunkan tak? Ya Allah, kesilapan yang aku buat dulu, kau dah maafkan belum, ya Allah? Kenapa kita perlu tanya? Sebab kita tak dapat seperti mana yang didapat oleh orang-orang yang telah dibersihkan oleh Allah. Dalam peristiwa Isra ini, hati Nabi dibersihkan oleh Allah. Barakna haulahu linuriyahu min ayatina. Nabi dapat menghadap hadrah Allah. Nabi dapat bertemu dengan para anbiya sebelumnya. Sebab hati Nabi bersih sangat. Tuan-tuan, saya tanya dari saya dan saya tanya dari tuan-tuan, kenapa perlu kita tanya, ya Allah, dosa yang aku buat masa zaman aku muda-muda dulu, kau dah ampunkan, ya Allah. Salah-salah yang aku buat zaman muda aku dulu, masa kerja dulu, masa itu, masa ini, kau dah maafkan ke, ya Allah. Pasal apa kena tanya? Sebab sampailah kita tak pernah tengok pun muka dan wajah Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dalam peristiwa Isra dan Mi'raj, Allah didik kita. Setelah hati Nabi dibersihkan, Nabi dapat tengok macam-macam. Nabi dapat jumpa Nabi-Nabi sebelumnya. Kita jangan kata nak jumpa Nabi sebelum Nabi Muhammad. Kita nak tengok wajah Nabi pun dihalang oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Walaupun kita dah duduk depan kubur Nabi, tuan-tuan, kita dah bagi salam kat Nabi, kita dah dekat dah, kita dah hampir dah,
Tapi Allah tetap halang pandangan kita daripada melihat wajah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Betapa hinanya diri kita ini pada Allah. Betapa hinanya tubuh kita ini pada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sehingga kita ini dihalang pandangan kita, basirah kita, daripada melihat wajah insan agung ini, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tuan-tuan, malam ini yang kita kisahkan tentang insan ini. Malam ini peristiwa Isra' dan Mi'raj ini yang kita bincangkan adalah tentang insan ini, yaitu Sayyiduna Rasulina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tuan-tuan, selama hidup kita 50 tahun, 60 tahun, berapa kalikah Allah bagi kita Lailatul Qadar? Kita qiyamul lail buat macam orang sama, tuan-tuan. Kita puasa sama macam orang lain buat. Kita tadaru sama yang macam orang lain buat. Tapi pasal apa ya? Allah tak bagi kat aku, tanazzalul malaikatu wa ruhu fiha bi izni rabbihim min kulli amr salamun hiya hatta matla'il fajr. Saya nak tanya diri saya dan saya nak tanya tuan-tuan. Kita hidup 50 tahun, 60 tahun, 70 tahun, tuan-tuan tak rasa kosong? Saya tak rasa kosong lah, tuan-tuan. Saya tak ada rasa apa-apa ke, tuan-tuan? Tuan-tuan tak ada rasa apa-apa ke? Hidup kita makan, minum, pergi market pagi, kemudian jumpa kawan-kawan. Kita mengaji puluh tahun dah, tapi kita tak dapat apa pun. Kita tokkan pengajian ni puluh tahun dah, tuan-tuan, tapi kita tak boleh apa pun. Kita duk mengaji puluhan tahun, tapi kita duk berkelahi lagi. Kita duk berkelahi lagi sama-sama kita, tuan-tuan. Kita duk buat perkara yang baik, tapi Allah tak bagi kita kebaikan. Tuan-tuan, kita kena tanya diri kita sebelum Allah panggil kita. Sebelum kita menghadap ke hadrah Allah Subhanahu wa ta'ala, kita kena minta dengan Allah, kita kena sungguh dan berharap dengan Allah. Inilah golongan Abdullah, sentiasa berusaha membersihkan diri. Kemudian Tawabin, sentiasa taubat, tuan-tuan. As-sabirin, sabar, tuan-tuan. Dan mutawakkilin, mereka yang sentiasa berserah dengan Allah. Dan yang akhir sekali, yaitu al-mukhlisin, orang yang sentiasa membersihkan hatinya, ikhlaskan dirinya, tuan-tuan, kepada Allah. Apa yang dia buat tak ada kerana lain, semua sebab Allah dan Rasul. Hang buat ni pasal apa? Hang mengaji ni pasal apa? Aku buat kerana Allah dan Rasul. Hang mengajak pasal apa? Sebab kerana Allah dan Rasul. Hang semayang pasal apa? Pasal wajib. Kalau tak wajib, tak semayang. Kita puasa pasal apa? Sebab wajib. Ni nak main puasa dah, tuan-tuan. Tuan-tuan, 1 tahun lah sat dah. Sat dah, tuan-tuan. Setahun ni sat dah. Kita puasa buat apa? Sebab wajib. Kalau tak wajib, tak puasa. Kita kena ubah, tuan-tuan. Kita buat apa yang kita buat, semayang kita, puasa kita, hidup kita, kita selalu cakap macam ni. Ya Allah, semua perkara yang telah Engkau wajibkan atasku, ya Allah, aku buat bukan sebab wajib dah, tapi aku buat sebab kasih dan sayang aku pada Engkau, ya Allah. Kerana apa? Kerana aku tak mampu nak balas kasih sayang Engkau, ya Allah, atas aku. Ya Allah, aku semayang ni sebab aku sayang kat Engkau, ya Allah. Sebab aku tak mampu nak balas kasih Engkau, ya Allah. Ya Allah, aku puasa ni sebab aku sayang dan aku kasih pada Engkau, ya Allah. Ya Allah, aku buat ni sebab aku kasih dan aku sayang kepada Engkau, ya Allah. Kerana apa, tuan-tuan? Sebab kita tidak akan sekali-kali mampu untuk membalas kasih sayang Allah.
kita sekali-kali takkan mampu nak balas kasih Allah tuan-tuan, sebab kasih Allah dia luas. Tuan-tuan, saya rasa cukup setakat ini pertemuan saya dalam saya ceritakan tentang Isra' dan Mi'raj. Baru sampai bi'abdihi. Tuan-tuan kena cari ustaz yang boleh sambung lailan. Tuan-tuan kena cari ustaz yang boleh sambung minal masjidil harami ilal masjidil aqsa ilal akhiril ayat. Tuan-tuan kena cari orang yang kena sambung saat Nabi bertemu dengan hadrah Allah Subhanahu wa ta'ala. Sebab cerita Isra' Mi'raj ni dia panjang. Sebab cerita Isra' dan Mi'raj inilah cerita perjalanan kerohanian seorang hamba Allah kepada hadrah Allah. Inilah perjalanan ruh kita tentang. Cerita ini adalah cerita perjalanan ruh seorang hamba ke hadrah Allah Subhanahu wa ta'ala. Inilah saya mampu nak cerita dengan tuan-tuan malam ni setakat bi'abdihi, setakat hamba. InsyaAllah nanti tuan-tuan sambunglah cerita ni, insyaAllah. Tuan-tuan yang saya kasih sekalian, saya rasa cukup setakat ni pertemuan saya dengan tuan-tuan. Mudah-mudahan pertemuan ini menjadi asbab kita mendapat hidayah dan rahmat daripada Allah Subhanahu wa ta'ala. Mudah-mudahan pertemuan ini menjadi asbab Allah pandang kita dengan pandangan kasih sayang. Mudah-mudahan pertemuan ini menjadi asbab kita dipilih oleh Allah Subhanahu wa ta'ala menjadi hamba-Nya yang diterima oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, sehinggalah saat kita balik bertemu dengan Allah Subhanahu wa ta'ala. Dan pada akhir kalam saya, tuan-tuan, dalam kita melalui peristiwa Isra' dan Mi'raj ini tuan-tuan, maka pada hari ini saya teringat pesanan almarhum. Dia kata jangan tinggalkan surah Al-Ikhlas tuan-tuan, supaya kita bukan sekadar tahu, tapi kita kena percaya sungguh-sungguh, supaya iman kita kuat. Tuan-tuan kenal kot almarhum orang tua saya, kata almarhum Ustaz Ghazali bin Hazmullah. Dulu tahun 80-an popular dia dengan kuliah, dengan ceramah dia ubat hati. Ubat hati, adab berjiran, adab ke pasar. Yang tu orang tua saya tentang. Dia cukup pesan dengan saya, kumpullah, himpun bagilah surah Al-Ikhlas banyak-banyak, supaya akidah kita betul-betul ikhlas dengan Allah. Amal yang kita buat supaya kita ikhlas dengan Allah. Dia kata kalau kita tak himpun lah, jangan duk harap lah orang nak bagi kat kita besok lepas kita mati. Jangan duk harap. Himpun sendiri. Himpun sendiri kata dia. Himpun tak kat mana orang boleh himpun. 100,000, 200,000, 300,000 orang himpun. Himpun tak rugi pun. Sebab yang tu hidup hakikat hidup kita. Kita nak hidup sungguh kat sana, dia kata. Yang ni tempat main kita aja. Tempat main kita aja, bukan tempat hidup kita. Tempat kita main, dia kata. Pasal apa? Allah kata gitu, dunia ini la'ibun walahun, tempat mainnya. Jadi sebab itu tuan-tuan, saya tinggalkan tuan-tuan dengan suratul Ikhlas. Pakat-pakatlah kita himpun, saya pun himpun, tuan-tuan himpun, insya-Allah. Mudah-mudahan kita balik dalam pertolongan dan rahmat daripada Allah. Wa akhirul kalam, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ya Allah, Ya Rahman, Ya Rahim. Ya Allah, kami tadahkan dua tangan kami, Ya Allah, yang penuh dengan dosa dan banyak kesalahan ini, Ya Allah. Kami mohon rahmat-Mu, Ya Arhamar Rahim. Ya Allah, jadikan saat kematian kami besok dalam keadaan yang baik, Ya Allah, dalam keadaan yang indah, Ya Arhamar Rahim.
Ya Allah, matikan kami dalam keadaan husnul khatimah. Ya Allah, ya Allah, matikan kami dalam keadaan husnul khatimah. Ya Allah, ya Allah, matikan kami dalam keadaan husnul khatimah. Ya Allah, ya Allah, kami hamba-hamba-Mu yang masih jahat, maka Kau baikkan kami. Ya Allah, ya Allah, kami hamba-Mu yang masih lalai lagi. Ya Allah, maka ingatkan kami. Ya Allah, pimpinlah kami. Ya Arhamar Rahimin. Ya Allah, kami mohon tetapkan hati kami pada agama-Mu. Ya Allah, jangan Kau gelincirkan hati-hati kami. Ya Allah, daripada agama-Mu. Ya Arhamar Rahimin. Ya Allah, kami angkatkan dua tangan kami berharap ke hadrah-Mu. Ya Allah, angkatkanlah bala yang telah Engkau turunkan di muka bumi ini. Ya Allah, ya Allah, dengan asbab Engkau angkatkan bala ini. Ya Arhamar Rahimin, jadikan kami ini orang baik pada sisi Engkau. Ya Allah, dengan Kau teruskan kami lalai dengan kelalaian ini. Ya Arhamar Rahimin. Ya Allah, barakahkan hidup kami. Ya Allah, barakahkan kehidupan isteri dan anak-anak kami. Ya Allah, barakahkan harta kami. Ya Allah, barakahkan segala amalan kami. Ya Allah, dan terimalah kami sebagai hamba-Mu yang Kau kasih dan Kau sayang. Ya Arhamar Rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallama walhamdulillahi rabbil alamin. Takabbalallahu minna wa minkum.